setakat ini kita telah membuat pemantauan dan pemeriksaan 503 buah premis di seluruh negeri Selangor, meliputi sektor pengedaran, pemborong dan peruncit yang telah menjual barangan tersebutlah. Ada juga premis-premis yang kita dapati masih lagi menjual harga yang melebihi daripada harga kawalan. Walau bagaimanapun, kita hanya memberi amaran dulu kepada mereka, dan bermula 12 hari bulan September barulah kita akan ambil tindakan kes kepada mereka. Sekiranya mereka masih lagi degil untuk tidak mematuhi peraturan kawalan harga yang telah kita tetapkan. Kita telah menerima dua aduan, yang mana dua aduan tersebut menyatakan harga melebihi daripada harga kawalan. Dan bila kita buat pemeriksaan di premis tersebut, memang kita dapati bahawa harga melebihi daripada harga kawalan. Walau bagaimanapun, amaran sahaja diberikan kepada mereka terlebih dahulu, dan kita akan buat pemeriksaan susulan kepada mereka sekiranya masih lagi berdegil, dan kita akan ambil tindakan.